Cikgu Ica dah cuba satu aplikasi percuma untuk editing video hanya menggunakan telefon. Pengguna iOS pun boleh, pengguna Android pun boleh, di mana kita boleh remove background, kita boleh masukkan transition, font. Jadi nak tahu macam mana cara Cikgu Ica buat video seperti ini menggunakan CapCut? Jom tonton video ini sampai habis. Okey, pertama install aplikasi CapCut. Okey, kemudian kita boleh buka. Okey, ini interface yang pertama kita lihat. So klik new project. Okey, jadi kita akan pilih dulu foto. Okey, untuk jadikan background belakang. So kita add. Okey, nampak tak? Okey, jadi foto ni kita boleh resize dia sama ada kita nak besar atau kecil. Dengan cara kita klik pada gambar ni, and then jari kita, dua jari kita, so kita akan besarkan. Jadi kita akan tolaklah dua jari. Kalau kecil kan kita rapatkan jari kita tu. Macam tu. Okey. Seterusnya kita nak tambah video rakaman wajah kita lah kan. Okey. Jadi kita pergi sebagai overlay lah, kita pergi. Okey, kita tekan yang back ni. Okey. Kemudian kita klik, nampak tak ada icon overlay. Tekan dekat tu. Okey, kemudian keluar add overlay, so tekan lagi. Okey, dan kita cari video. Okey, so kita cari video yang kita nak masukkan. Okey, dan klik. Okey, bila dah ambil video, nampak tak ada background kat belakang. So macam mana nak remove? Dengan CapCut sangat mudah. So klik aja dekat gambar kita ni, kita boleh turunkan dia. Okey, jadi kita nak apa ni, drag ke, kita nak resize ke gambar atau objek kita. First thing first, kita kena klik dulu mana yang kita nak dekat timeline ni. Gambar, video. Okey, kita klik dulu. Bila dah aktif macam ni, baru kita boleh apa ni, buat editing lah. Okey, kemudian kita nak remove background kan. So kita back balik, klik balik gambar ni. And kita cari, nampak tak? Kita slide dia ke kiri, remove background. So klik. Nampak? Dia automatic remove. Yang itu sangat menarik dalam CapCut. Okey, jadi kita pun macam biasa lah. Kita nak resize dia, kita nak sama besar, kecil kan, kita buat dengan jari. Okey. Kemudian Cikgu Ica akan masukkan satu lagi video. Okey. Macam mana nak masukkan satu lagi video? Okey, nampak tak dekat gambar ni, kita boleh tambah situ lagi satu lagi video. Okey, just kita pergi sini. Okey, dekat ending ni, dan kita plus. Okay, kita ambil video yang kita nak. Okey. Okey, katakan kita ambil yang ni lah. Okey, pemasangan ni. Okey. Dia jadi background belakang. Jadi macam sama macam tadi, macam gambar tadi, kita nak besarkan. Okey, video ni, klik video tu pada timeline, kemudian kita akan tolak dengan dua jari ke atas. Macam tu. Okey. So kita dah ada. Okey, kita tengok. Nampak. So kita boleh dah buat video pengajaran kita. Okey, video ni terlalu panjang. Kita nak kecilkan. Kita nak potong. Okey, klik juga semula gambar tu. Nampak tak? Akan ada keluar split. Okey, klik semula video. Okey, sehingga keluar icon split ni. Okey, fungsi split. So klik split. Okey, bila kita perasan, okey, ada akan timbul icon nombor satu tu. So means kita dah pilih lah. Okey. Video tu. Kemudian kalau kita nak potong sikit je sampai kat sini, kita klik lagi dan kita split lagi lah macam ni. Okey. Kalau kata kita nak potong sehingga habis, so kita tak perlu buat macam tu. Just buat satu saja dan sehingga ke habis tu, sehingga habis tu, dia dah ada satu lagi kan. So means tak perlu nak split dah lah. So dia dah ada icon satu tu. So means dia dah selected. Okey, range tu dah selected, range video tu, dan klik saja video tu, kemudian ambil lah icon tong sampah. Nampak. So dia dah potong sampai situ je lah. Okey. Boleh. Okey. Kemudian macam ni lah. Okey, yang kita nak. Okey.
Ini video yang kita nak klik saja. Sebaru dia akan keluar. Okey. Bila dah puas hati, cikgu Jan nak tambah lagi ni. Okey, belum puas hati lagi. Nak tambah teks. Okey. Jadi kita nak tambah teks, kita pergi sini. Untuk tambah teks, okey, kita tekan teks ni. Okey. Kemudian kita tambah ajalah add teks. Okey, katakan kita nak buat jom belajar belajar okey bersama cikgu hijau then tick butang right tu okey dan kita boleh drag kat mana kita nak okey. Kalau kita nak besarkan, kita tarik je lah. Okey. Lepas tu tengok tulisan tu tak menarik kan. Okey, tak apa. Kita klik balik tulisan tu. Okey. Kita akan buat double click. Okey. So kat sini bila dalam keadaan macam ni, kita akan pilih lah style ke, effect ke, bubble ke, animation ke. Okey. Okey, jadi dalam keadaan edit lagi teks ni, okey. Jadi kita boleh pilih style, maknanya warna apa, okey, color apa kita nak. Kemudian efek, okey, kita cikgu Jan nak guna efek yang ni. Nampak glowing sikit. Bubble ke, bubble ni dalam kita ada dalam box lah. Okey, animation ke. Okey, cikgu Jan nak ambil animation lah, kita try. Okey, animation. Okey, yang ini. Let's see. Ini kita right tu lah. Okey, so sekarang nampak tak? Dan kita dah ada teks. Kemudian daripada foto ke video ni, okey, kita boleh buat transition. Okey. Jadi kita klik dekat ikon satu ni perantara antara video foto tu dengan video ni, kita tekan. Macam tu. Kejap. Tekan. Nampak tak dia keluar transition. Sangat menarik. Okey. Sangat menarik transition dia. Dan kamera kita boleh ambil function MG, slide, effect, mouse. Sangat-sangat bagus. Sangat-sangat hebat penggunaan apa ni? CapCut ni. Nampak. Okey. Jadi kita nak panjangkan pun boleh. Duration untuk transition tu berlaku. Okey. Dan kita tick. Tapi kalau perasan kan kita nampak alamak ada tulisan lagi kan. Bila dah sampai dekat video lain ni dah tulisan. Okey. Tak apa, tak ada masalah. Kita klik saja dekat teks tu balik. And then kita ambil hujung ni, kita tolak dia. Ni dia dekat situ sajalah. Okey. Okey. Jadi kita dah letakkan foto, overlay, video, text, transition. Jadi rasanya dah puas hatilah. Bila dah puas hati, kita play dulu sekali. Okey. Okey. Kalau kata panjang sangat boleh potong lagi lah. Okey. Untuk video ni kita nak masukkan satu lagi sound. Okey, kita nak masukkan sound sambil-sambil dengar cikgu hijau bercakap ni, kita ambil sound. Okey, ala-ala background macam tu kan. Okey. And then kita ada your sound, recommended, favorite. Okey. Jadi kita ambil je lah yang ada dalam library ni. Okey, contohnya okey, love lah sikit kan. Okey, contoh kita nak apa? Okey, kita nak I Know You ni. Okey, dan kita klik. Nampak bila dah tukar tanda tambah ni. Okay, then kita boleh pilih lah drag to listen out the sound. Okay, yang kita boleh pun kita boleh dengar. Okay, jadi kita pun kita test. Okay, macam tu. Kalau kata suara tu kuat sangat ke tak ke, kita boleh klik. Kita hanya klik sekali aja, dan kita boleh tengok lah. Kita boleh edit suara kita tu, sama ada dari segi volume kita nak rendahkan sikit ke, macam tu. Okey. Dan kalau dah puas hati, teks dah ada, audio dah ada, video dah ada, grafik dah ada, so kita boleh download. Okey, tekan yang atas ni, button anak panah atas ni, kita mula exporting dia panggil. Okay, kita tunggulah. Tapi untuk function yang tadi kita pilih kena ada capaian internet lah.
Okay, so kita boleh pilih lah media mana yang kita nak share kan video kita ni, sama ada WhatsApp, okay, dalam Facebook, Instagram, okay, dalam Telegram, okay, apa-apa jugalah medium yang kita boleh kongsikan. Okay, jadi kita tunggu sehingga proses selesai. Jadi itu sajalah perkongsian dari Cikgu Ijah. Mudah saja kan bersama CapCut. So tak perlu nak dapatkan aplikasi yang canggih-canggih. Sekarang CapCut cukup semuanya. Okay.